dengan polis-polis pula hari. Berlaku polis nak buat. Oh, polis dia pun takut. Cubaan melarikan diri dari sekatan jalan raya oleh pihak polis. Apa yang berlaku sebenarnya? Tular sebuah video kejadian pihak polis cuba mengejar suspek yang melarikan diri dari sekatan jalan raya di Gua Musang, Kelantan yang menjadi tajuk liputan pada hari ini. Kupasan lanjut mengenai kes ini kita bersama Superintendent Sik Chun Fu, Ketua Polis Daerah Gua Musang yang berada di talian. Salam sejahtera dan selamat pagi. Saya Superintendent Sik Chun Fu, Ketua Polis Daerah Gua Musang, ingin memaklumkan berkaitan satu kejadian yang berlaku pada 17 April 2022 pada jam lebih kurang 5:30 petang. Kejadian berlaku apabila unit MPV IPD Gua Musang iaitu Kelantan 289 sedang membuat penugasan snack check di Jalan Sungai Terah Gua Musang. Semasa pemeriksaan snack check dibuat, didapati B1 yang daripada arah Gua Musang menuju ke arah Jeli telah membuat pusingan U secara berbahaya untuk mengelakkan pemeriksaan daripada unit MPV yang membuat sekatan snack check. Ekoran daripada itu, Kelantan 289 telah bertindak mengejar B1 dan mengarahkan suspek untuk membentikan kenderaan dengan menggunakan siren dan juga pembesar suara. Namun demikian, arahan tersebut tidak diendahkan, malah suspek terus memandu dalam keadaan melulu dan berbahaya tanpa menghiraukan pengguna jalan raya yang lain dan menuju ke arah Kuala Kerai. Pihak MPV terus memohon bantuan gerakan IPD Gua Musang untuk mohon bantuan pihak Balai Polis Paluh untuk mengadakan sekatan jalan raya. Edangan kejar mengejar berlaku sehingga kilometer 47 Jalan Gua Musang Kuala Kerai dan pihak polis telah berjaya membekas suspek setelah suspek berjaya kita berhentikan di sekatan jalan raya tersebut. Hasil daripada pemeriksaan dapati tidak ada sebarang barang salah yang dilakukan oleh subjek ataupun suspek tersebut. Namun begitu, pihak polis telah menjalankan saringan awal urin subjek dapati positif dadah jenis benzo dan perintah reman telah kita peroleh selama 4 hari mulai 18 sehingga 21 hari bulan April 2022. Jadi nasihat pihak polis kepada orang awam supaya sentiasa patuhi kepada arahan yang telah dikeluarkan oleh pihak berkuasa semasa membuat pemeriksaan dan dikenaki memberhentikan kenderaan apabila diarahkan oleh pihak berkuasa bagi mengelakkan kejadian-kejadian yang tidak diingin ini daripada berlaku. Sekian, terima kasih. Kes disiasat di bawah Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara melulu dan membahayakan. Jika sabit kesalahan, boleh dikenakan penjara selama tempoh tidak lebih dari 5 tahun atau denda tidak kurang RM5,000 dan tidak melebihi RM15,000. Juga turut disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda RM5,000 dan pengawasan polis tidak lebih 3 tahun. Jangan lari! Anda diperhatikan. Kita jaga kita.